Assalamualaikum. Makcik nak minum kopi ada? Alhamdulillah. I nak brown sugar. Yeah, brown sugar, okay? And then let's look caramel, hazelnut, cream, what else? Matcha gelato. Tak senang ni. Mulalah tu nak order-order beg ni kita, nak diskaun-diskaun. Ingat kita ni jual barang-barang great-great ke? Hey, I jual direct from USA, California. Ni, berapa ringgit? Dia murah je kita jual, RM30. Dia bayar empat kali. Excuse me? Do you have power bank? Maaflah makcik, orang putih ni tak apa nak tahu kalau bank tu tahulah simpanan apa tu. Tak. Power bank. Cocok. Bateri habis, power bank. Ada? Pinjam? Tak tahu pula power bank tu macam tu. Kasum. Oh, Kasum. Maria. Kasum panggil Carrie.